العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الفضيل أستاذ حفيظ طاهر سبع سيا الفضيل تو إمام أستاذ أبو بكر سلوغو على تنكواسة بقوي مسجد muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pada malam ini bersama-sama kita mengangkat rasa syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Muhammad yang telah mengizinkan kita untuk bersama pada saat yang sebegitu berharga pada malam ini. Tajuk yang diketengahkan pada saya ialah bagaimana untuk menghayati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana untuk menghayati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali ialah kita memahami apa dia makna sunnah. Sunnah dalam erti kata maknanya yang umum ialah apa yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hidupnya sebagai satu tata cara kehidupan. Jadi pada hari ini kita nak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad memahami penghayatan terhadap sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebagai contoh, hari Jumaat
Kita main masjid, kita pakai baju warna putih. Semua serba putih. Kepiah putih, baju putih, kain putih. Itu ialah di antara sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad. Bagaimana kita nak menghayati, sebagai contoh praktikal, memakai pakaian warna putih pada saat kita main sembahyang Jumaat, sallallahu alaihi Muhammad. Yang pertama sekali, kita boleh menghayati akan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui perasaan. Perasaan rasa nak dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita semua tak pernah tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi tinggalkan sunnah-sunnahnya. Bagi orang yang nak dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, dia mendekatkan dirinya ataupun menghampirnya ataupun menghampirkan dirinya kepada Nabi melalui mempraktikkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Nak memahami ataupun nak menghayati sunnah-sunnah ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah melalui kefahaman. Kefahaman ialah melalui ilmu pengetahuan. Sallallahu alaihi Muhammad. Baik. Yang pertama, berkenaan dengan pakaian warna putih. Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita pakai baju warna putih. Nabi sebut ilbasul bayad wa kaffinu mautakum bil bayad. Pakailah baju warna putih, sallallahu alaihi Muhammad, dan kapankan orang mati kamu pun dengan yang berwarna putih. Banyak kita ni hak tangkapankan mayat dia buat, tapi hak dia pakai dia tak buat, sallallahu alaihi Muhammad. Tak jumpa lagi kot orang yang mengkapankan orang mati dengan warna lain daripada putih, sallallahu alaihi Muhammad. Waktu nak mengkapankan orang mati, Nabi suruh dengan yang warna putih. Dalam hidup kita pun, kita disuruh untuk pakai pakaian warna putih. Lebih-lebih lagi pada munasabat-munasabat yang tertentu, sebagai contoh menghadiri majlis ilmu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ataupun dalam bahasa yang lain, di tempat yang kita tahu kehadirannya ialah dihadiri oleh para malaikat, sunat pakai putih, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sebagai contoh, kita main mengaji ini. Main mengaji ini kita tahu dah, setiap orang yang main mengaji, Nabi sebut dalam hadisnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sebut, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesiapa yang menjalani mana-mana jalan, tujuannya ialah untuk menuntut ilmu pengetahuan, sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pastilah Allah Subhanahu wa taala akan memudahkannya untuk memasuki syurga. Maknanya, siapa-siapa yang Tuhan nak bagi mudah masuk syurga, Tuhan bagi dia suka main mengaji, Tuhan bagi dia minat untuk menuntut ilmu pengetahuan. Bila kita main mengaji, kita tahu malih ilmu ni, Nabi sebut dalam sebuah hadis yang lain, idza marartum bi rawdatin min riyadil jannah farta'u. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kamu lalu di sebuah taman dari taman-taman syurga, petiklah buahnya, sallallahu alaihi Muhammad. Para sahabat bertanya, apakah taman-taman syurga itu Rasulullah? Nabi sebut, hilaqul zikri halaqah halaqah zikrullah. Termasuk di dalam halaqah halaqah zikrullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah majlis ilmu.
Oleh kerana majlis ilmu ni dah termasuk dalam halaqah zikrullah, maka makruh kita berzikir di majlis ilmu. Pegang tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tak ada pahala, makruh. Sebab dia sudah majlis zikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita hadir di majlis ilmu, hafaz alaihumul malaikah wa nazalat alaihimus sakinah. Bila kita main majlis ilmu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita semua akan dinaungi oleh para malaikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat duduk di majlis ilmu bertindan-tindan sampai ke aras Tuhan. Malaikat melihat majlis ilmu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah seperti kita melihat bintang-bintang di langit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di sana ada malaikat yang dipanggil malaikat sayyahin. Sayyahin ni malaikat yang berterbangan di langit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kerjanya hanya mencari majlis-majlis ilmu, nampak turun. Macam mana malaikat nampak majlis-majlis ilmu di bumi ni? Malaikat nampak majlis-majlis ilmu di bumi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seperti kita melihat bintang-bintang di langit. Ya subhanallah, maka setiap majlis yang kita tahu, majlis itu malaikat hadir, sunat pakai putih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi cara kita nak menghayati sunnah dengan ada ilmu. Oh, malaikat ada di majlis ilmu sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, ilmu. Lepas tu bila kita nak merasakan kehadiran malaikat, hadirlah dengan pakaian yang disukai oleh malaikat. Pakai putih. Sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rasa hati kita, kita berpakaian lain daripada warna putih, dengan warna putih tak sama. Segi kekhusyukan, segi rasa dan perasaan sallallahu alaihi Muhammad. Lebih-lebih lagi bagi orang yang sudah membuat penghayatan. Ada seorang tok guru dulu di Kedah ni, Tok Guru Haji Aziz Penang. Tok Guru Haji Aziz ni doa mustajab. Macam abang dia Tok Guru Jidak. Doa sangat mustajab. Orang bawa pi ayam, orang tak botol, masalah Sayyidina Muhammad, dia baca, dia syarat baca umbuh betul-betul tu, semua penyakit lega, semua masalah hilang. Doa dia mustajab. Masalah Sayyidina Muhammad. Satu masa lepas dia mati, anak menakan dia, kami panggil Cikgu Mat. Dia bila Pak Menakan dia mati, dia pergi jumpa Pak Menakan dia, dia kata dia nak selai baju untuk guru sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kata Pak Menakan dia, hang tu besar, Tok Guru kecil, hang nak pakai macam mana? Dia kata cukup, dia kata dia nak ambil berkat sallallahu alaihi wasallam. Ha, kalau nak ambil berkat tak apa, ambil ya. Bila dia suruh ambil, dia pergi tempat dilipat baju-baju untuk guru sallallahu alaihi wasallam Muhammad, semua putih. Semua putih. Tuan-tuan, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tentulah orang ini disayang oleh Nabi. Sebab satu part daripada kehidupan Nabi itu dia pegang. Pakai putih. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, segi pahala tak sama pakai warna putih dengan yang tak warna putih. Sebab warna putih Nabi suruh sallallahu alaihi Muhammad. Tentulah tak sama dengan warna lain yang Nabi tak suruh. Tuan-tuan, itulah yang menyebabkan timbul rasa, oh kalau macam tu nak pakai putih sallallahu alaihi Muhammad. Lebih-lebih lagi hari Jumaat. Tuan-tuan, jangan pakai dah baju warna lain hari Jumaat. Kalau tak pakai hari lain pun, pakai baju warna putih pada hari Jumaat.
Kalaupun kita tak pakai kain putih, tapi baju warna putih, soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, sebab menyahut perintah Rasulullah. Nabi kata, ilbasul bayad, pakailah putih. Wa kafinu mautakum bil bayad, dan kapankan orang mati kamu dengan yang warna putih. Soalan Sayyidina Muhammad. Putih melambangkan bersih. Putih tak sama macam lain. Baju warna lain kotak tak nampak. Baju putih kotak nampak. Putih ni segala-galanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ibarat seperti dosa wali dengan dosa kita tak sama. Kita pun dosa, berdosa, wali-wali pun berdosa sebab mereka bukan malaikat, mereka bukan rasul-rasul. Tetapi beza dia. Seperti orang pakai baju warna putih. Bila pakai baju warna putih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, adakah kita turun rumah nak bagi kotak baju kita? Tentu tidak kan? Orang pakai baju putih, dia akan cermat, dia akan jaga jangan sampai baju dia kotak. Itulah umpama para awliya. Para wali Allah, mereka tak pernah bercadang nak buat dosa dengan Tuhan. Tapi kalau berdosa tu terberdosa, termelakukan dosa, soalan Sayyidina Muhammad. Itulah umpama. Seperti orang pakai baju warna putih, dia tak cadang nak kotakkan baju dia. Tapi kalau kotak, bukan cadangan dia, terkena kotak. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu satu. Yang kedua, saya nak cakap tentang jubah. Jubah ni sunnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang kata, ustaz, orang Arab tu pakai jubah. Nabi pakai jubah itu ialah tradisi orang Arab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, mungkin orang boleh buat komen macam tu. Tuan-tuan, betul? Sebenar-benarnya serban pun orang Arab pakai, masalah Sayyidina Muhammad. Jubah pun orang Arab pakai. Semua ni tidak menjadi sunnah sehinggalah Nabi diangkat sebagai Rasul, masalah Sayyidina Muhammad. Genap umur Nabi 40 tahun, diangkat Nabi sebagai Rasul. Ketika tu Nabi pakai apa? Serban. Ketika tu Nabi pakai apa? Jubah. Ketika tu Nabi tak apa atas bahu dia. Apa yang di Nabi, yang Nabi pakai, lah tu juga dideklarkan sebagai sunnah. Soalan Sayyidina. Pasal apa? Tuan-tuan, yang pertama sekali, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala nak memudahkan orang Islam pada tiga tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Islam ni yasiru wala tu'asiru, mudahkan jangan susahkan. Itu ialah Islam. Nabi suruh yasiru wala tu'asiru, mudahkan jangan payahkan. Ya, akhirnya secara tak langsung siapa masuk Islam, dia dah mengamalkan sunnah. Siapa masuk Islam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia telah mengamalkan sunnah. La tu juga. Tuan-tuan, termasuk sunnah yang ada pada kita yang kita tak sedar pun, pakai kain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pakai kain itu sunnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Nabi kita pakai izar. Izar tu makna kain. Hal ni haban orang Melayu. Orang kita tak pakai jubah. Soalan sayyidina Muhammad, kita beranak-beranak sedap-sedap, kita pakai kain pelekat lah. Soalan Sayyidina Muhammad. Nabi maya Jumaat, sarung kain pelekat. Sedap tak sedap, kita dah mengamalkan sunnah. Siapa yang berjasa besar ni? Yang berjasa besar ialah para ahli ulama kita. Soalan Sayyidina Muhammad. Para ahli ulama kita. Bila nak semayang, soalan Sayyidina Muhammad, jadi orang pun dah biasa nak semayang, dia pakai kain pelekat. Hak pakai seluar, masalah Sayyidina Muhammad, ada setengahnya hak pakai seluar, dia buang, dia pakai kain. Dia telah mempraktikkan sunnah. Orang yang pakai seluar, jangan kata seluar untuk orang putih punya. Orang pakai seluar kena kata
seluar yang dia pakai sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Salawat Sayyidina Muhammad. Nabi Ibrahim ialah orang yang mula-mula pakai seluar. Salawat Sayyidina Muhammad. Bila kita faham, oh aku pakai ni kena dengan agama. Bila bertadung ilmu dengan praktikal, barulah amalan tersebut hidup. Jadi kita tak tiru siapa-siapa, kita tiru Nabi kita, kita tiru moyang Nabi kita, Nabi Allah Ibrahim AS. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, termasuk muslimat, dulu-dulu waktu kita budak-budak, muslimat semua pakai telekung warna putih, kan? Jaranglah jumpa pakai warna-warna hal lain. Salah senama, tapi oleh kerana zaman dah berubah, jadi muslimat pun pakai tudung warna-warni. Tuan-tuan, tetap pahala besar bagi orang yang pakai telekung warna putih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muslimin dan muslimat yang mati Allah sekalian, Nabi pakai jubah macam mana? Mungkin ada orang pakai jubah tangan kancin. Soalan Sayyidina Muhammad, kancin. Nabi pernah pakai jubah berkancing, tapi dalam kebanyakan hidup Nabi, Nabi suka pakai jubah tangan buka macam ni. Saya lepas-lepas saya mengaji, saya tahu Nabi suka pakai baju macam ni, saya tak pakai dah kancing. Hati yang suka saya minat macam Nabi pakai. Tuan-tuan, Nabi SAW pakaian yang Nabi suka pakai itu apa? Kita pokoknya kata semua jubah, hak belah jubah, hak tak belah jubah. Hak tak belah ni dia panggil komis. Soalan Sayyidina Muhammad, komis. Nabi suka pakai komis. Pasal apa? Sebab dia ringkas. Soalan Sayyidina Muhammad, Nabi suka yang mudah-mudah. Nabi pernah pakai jubah yang berkancing. Jadi ni, kalau jubah berkancing tu, jubah rumiyah, jubah yang dipakai oleh orang Rum, Nabi pernah pakai. Tapi dalam kebanyakan hidup Nabi, Nabi suka pakai komis. Jadi komis ni kita kata jubah, tapi yang tak ada ni, yang tak berkancing. Soalan Sayyidina Muhammad. Dalam waktu yang sama, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau Nabi pakai jubah, jubah Nabi itu tak melepasi buku lali. Baru menepati sunnah. Sallallahu alaihi Muhammad. Bahkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jubah Nabi itu ialah nisfu saqaih, separuh betihnya. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi kalau separuh betih, hatu boleh kita bayangkan baju kurta. Soalan Sayyidina yang dipakai oleh orang Pakistan. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi dua pahaman, sama ada macam yang kita pakai ini ataupun yang dipakai oleh orang Pakistan. Jadi kalau pakai macam orang Pakistan tu, dia Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia punya baju dia tak sampai bawah, tapi separuh betih, sekat betih. Tuan-tuan, pakailah dalam keadaan kita faham itu ialah sunnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita tahu Nabi pakai, baru rasa semangat nak pakai. Oh, Nabi pakai. Salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Okey, pasal apa jubah Nabi itu separuh betih? Supaya kita faham konsep dunia jangan ambil habis. Kalau kita pakai baju labuk, kita ambil habis, tinggal yang lebih untuk akhirat. Itu pemahaman pasal apa jubah Nabi itu singkat. Supaya masalah Sayyidina Muhammad hak tak cukup tu sambung di akhirat dalam syurga. Itu satu makna. Yang kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kalaulah jubah kita tu labuh, dia akan heret lebih kotoran-kotoran. Jadi dia mengekalkan kita duduk dalam keadaan bersih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Dua. Yang ketiga,
Sa'ala Sayyidina Muhammad. Ni orang Melayu panggil kisbai. Kain sebai. Orang Kelantan kata kain semota. Orang Kedah kata kain apa? Kain cukin. Salah Sayyidina Muhammad. Semua tak tahu kan? Secara tak langsung orang tua-tua kita dah mengamalkan sunnah Salah Sayyidina Muhammad. Satu masa Nabi kita SAW, jadi hak ni amalan sunnah. Kau tengok tok-tok guru kita masya-Allah Sayyidina Muhammad, dia pakai serban, dia bawa lagi satu serban. Hati abu. Itu juga dengan makna rida. Orang Melayu kata kain sebai, kain cukin. Masya-Allah Sayyidina Muhammad, orang Kedah kata. Tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau Nabi keluar rumah, Nabi tak bawa kain rida ni. Tak pernah dah. Jarang berlaku. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kalau Nabi keluar rumah, sallallahu Sayyidina Muhammad, Nabi pakai komis, Nabi pakai jubah, jubah hak belah tengah tu, sallallahu Sayyidina Muhammad. Dan Nabi bawa kain rida ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baru sempurna Rasulullah. Baru sempurna Nabi keluar rumah Sa'ala Sayyidina Muhammad. Macam orang tua-tua kita, kalau dia keluar rumah, dia tak bawa kain, kain sebai. Dia rasa macam ralat. Ish, tak bawa. Macam tak lengkap. Macam tuan-tuan tak bawa handphone. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Kita keluar rumah, tak bawa handphone, rasa alamak, handphone tak bawa. Rasa cedera lah hari tu. Orang yang biasa bawa rida Sa'ala Sayyidina Muhammad, dia cedera. Dia rasa ish, tak lengkap. Kata tok guru kami, kalaupun kita tak pakai serban, tapi rida kita kena bawa. Sebelum hak rida ni mai ke Malaysia, Sa'ala Sayyidina Muhammad, orang kita tak atas bau dia serban. Serban tu memberi makna rida Sa'ala Sayyidina Muhammad. Hak ni pelbagai kegunaan. Kalau nak lapik duduk, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nak lapik buat semayang. Semayang ni tuan-tuan, jangan pernah semayang tak berlapik. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Jangan mudah-mudah nak semayang. Tak mana pun boleh semayang. Dalam syariat Muhammad, tak mana pun boleh semayang. Tapi jangan biasakan semayang tidak berlapik. Mudah kita, Sa'ala Sayyidina Muhammad, kita lapik sejadah. Tapi sejadah ni tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia tak complete penghayatan untuk mengkhusyukkan semayang, untuk memberi makna sunnah. Ingatlah dulu waktu kita budak-budak lapis saya lah, lepas ni budak lagi. Sallallahu Sayyidina Muhammad. Kita semayang, dulu ingat tak? Orang semayang pakai kain soft. Ingat tak? Dah tak ada lah. Kain soft tu semua warna putih. Pasal apa? Untuk memberi kekhusyukan dalam semayang, dan untuk memberi makna sembahyang kita lebih bermakna. Salah Sayyidina Muhammad. Masjid ni kalau ada hiasan-hiasan masya-Allah Sayyidina Muhammad, taib, makruh hukumnya. Tapi tak apalah, masjid ni kita nak bagi cantik masya-Allah Sayyidina Muhammad. Makruh tu pasal apa? Makruh tu pasal kita doa i'rab tu. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Doa i'rab tulisan tu. Khot tu elok, nama apa ni hak tulis. Orang tulis khot pula dia sign nama bawah tu. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Nama apa? Naim ke? Oh, Naim. Duk baca tu nama Naim tu. Duk semayang. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Duk depan duk tengok. Link. Wow. Lengkuai. Wow. Oh, macam tu ni khot apa? Tu sebabnya makruh. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Semayang. Semayang pakai sejadah. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Musim PKP, pakai buah sejadah.
Masalahnya, masalah saya nama, ada orang dia buat bagi susah. Sejadah mesti standard sejadah. Kalau hak sakat pun kat muka tu tak makira tu, hak ni depa tak terima. Saya sekali tak nak masuk, nak masuk satu masjid. Hak ni lah kita kira nak lapik mayang, tak boleh masuk masjid, saya tak boleh masuk masjid kena mayang di luar. Ha tu tak betul. Sebab Nabi sebut yasiru wala tu'asiru, mudahkan jangan payahkan orang. Masalah saya. Masalahnya sejadah ni tuan-tuan, ada gambar Kaabah. Ada gambar Kaabah, ada gambar pintu masuk masjid, ada pintu masjid. Dia bilang pula pintu, satu, dua, tiga. Dia bilang pintu pula. Tu tingkap tu, berapa tingkap tu? Tengok pula, hak tu yang menyebab menjadikan makruh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka jangan pernah kita sembahyang kita tak berlapik. Sebab apa tuan-tuan? Sebab orang sembahyang berlapik ataupun pakai sejadah, tanda dia memuliakan hadrat Allah, kata ulama sufi. Macam contoh orang main rumah kita. Orang main rumah kita, orang Melayu lah, dia ambil tikar kan. Main, sila. Dia ambil tikar, dia ambil. Bila kawan tu duduk bawah, dia kata, hai, jangan. Duduk atas. Ni orang Melayu. Soalnya senang, dulu tikar mengkuang. Tak ada lah tikar mengkuang. Lepas tikar mengkuang, main tikar, plastik, dah tak ada lah. Dah semua duduk atas sofa semua dah. Soalnya lah. Kalau orang main rumah kita, dia tak mahu duduk atas sofa, kita, hai, duduk mana, nak. Oh, pasal apa? Memuliakan tetamu. Satu masa Nabi ada majlis di rumahnya. Main seorang sahabat Nabi namanya Jabir. Orang semua dah penuh di rumah Rasulullah, pakat duduk atas tempat, duduk masing-masing dah berlapik. Jabir ni dia main lewat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila dia main lewat, jadi dia pun duduk di atas lantai tak berlapik. Nabi tengok-tengok Jabir. Ya Allah Jabir, awak tak ada lapik. Nabi pegang lidah dia, masalah Sayyidina Muhammad. Nabi lontang dia. Dengan mana? Handuk atas lidah aku. Tu Nabi memuliakan tetamu, masalah Sayyidina Muhammad. Tapi Jabir ni dia reti, takkan nak duduk aku atas lidah Nabi. Siapa aku? Takkan nak tak punggung aku atas lidah Nabi. Dia cium lidah Rasulullah. Dia pegang lidah Rasulullah. Dia tak sanggup nak duduk di atas lidah Rasulullah. Tapi nak abang kata apa? Nabi mulia kata tahu. Satu masa, masalah Sayyidina Muhammad dalam perang Hunain. Perang Hunain ni yang awal-awalnya umat Islam kalah, tapi lepas tu baru menang. Bila dah menang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka had kalah ditawan. Tak semena-mena tiba-tiba mai satu orang kata, Rasulullah, ada satu orang nak jumpa Rasulullah. Soalnya Sayyidina Muhammad, satu orang mai jumpa Rasulullah, dia kata, Rasulullah, ada satu orang nak jumpa Rasulullah, perempuan Rasulullah. Perempuan. Dia kata, dia kakak engkau Rasulullah. Nabi mana ada kak? Nabi tunggal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dah faham. Senyum Rasulullah. Nabi terpanggil dia mai. Para sahabat heran. Betul ke kak Rasulullah? Kalau bukan kak Rasulullah, Nabi tak respon macam tu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bila mai perempuan tu, langsung Nabi kita sallallahu alaihi wasallam buka ridak dia, hampak ridak dia. Silakan duduk. Ridak ni mulia tuan-tuan. Bila nak muliakan tetamu, hak mulia ni guna untuk diduduki oleh tetamu. Tuan-tuan, orang tercengang-mengang, siapa perempuan ni? Salah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Nabi kata, inilah Syaima, ni anak Halimatus Sa'diyah, kakak susuan. Baru orang faham Salah Sayyidina Muhammad. Jadi kalau macam tu kita faham, antara sunnah Nabi ialah semayang berlapik.
Semayang hampak, hampak sejadah Sa'ala Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan subhan, oh tuan-tuan, bila mana kita tahu, tak sama dengan kita tak tahu. Kita ada ingat orang buat, saja-saja orang buat, oh sebenarnya ialah sunnah Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi bagaimana nak menimbulkan perasaan penghayatan terhadap sunnah dengan ilmu pengetahuan Sa'ala Sayyidina Muhammad. Baik, seterusnya, saking berapa ni tuan? Boleh lagi lah, azan lah Sa'ala Sayyidina Muhammad. Satu lagi, sugi. Sugi ni tuan-tuan, Nabi sebutlah hadis dia. Nabi kata, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalaulah tidak kerana aku rasa menyusah umatku, aku dah menyuruh mereka untuk bersugi setiap kali sembahyang. Tuan-tuan, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, mungkin tuan-tuan kata nak beli, nak pergi cari tahu mana ni sugi ni Sa'ala Sayyidina Muhammad, tapi tuan-tuan lah tak susah dah nak cari sugi. Kan? Di Sungai Petani pun ada Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tak susah dah. Dulu susah. Kena beli di dulu, kena beli di Mekah Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tapi Islam tu mudah. Nak bersugi ni tuan-tuan tak mesti dengan kayu sugi. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Ustaz saya, dia sebai, dia semayang, dia sebai atas bau dia kain pelikat. Dia pakai kain pelikat, dia pakai serban, dia pakai baju Melayu. Atas bau ni, kain sebai dia kain pelikat. Kain itulah yang dia guna untuk bersugi ketika nak semayang. Masuk jari dalam kain pelikat tu, ha sugi lah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dah hasil sugi. Tak ada kain pelikat. Ujung ni, lewat tak? Ujung ni, masuk. Semahyang yang bersugi dengan semahyang tak bersugi, semahyang yang bersugi lebih baik daripada semahyang tak bersugi 70 kali. Kalau duit orang liganah, pahala orang tak, umat tak heran dah. Soalan Sayyidina Muhammad. Kalau kita semahyang terawih, setiap kali bangkit dua rakaat semahyang, sugi. Pas bagi salam dah bangkit pula, sugi. Sampai sugi ni masalah Sayyidina punya, punya penting zaman Nabi, sampai orang buh macam tu. Orang kita buh juga, tapi rokok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sugi ni dituntut. Kalau kita duduk, kita nak berdiri, sunat sugi. Sallallahu alaihi wasallam. Kita berdiri nak duduk, sunat sugi. Nak keluar rumah, sunat sugi. Nak masuk rumah, sunat sugi. Nak masuk kereta, sunat sugi. Nak keluar kereta. Sebab tu lepas buah tu ni, senang buat, senang ambil. Jadi nak semayang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sugi itu menjadikan semayang kita 70 kali lebih baik daripada semayang tanpa sugi. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Sa'ala Sayyidina Muhammad, sugi ini tuan-tuan, jangan dengan tangan sendiri ya. Kalau kita masuk tangan dalam kain, nama sugi. Tapi kalau kita macam ni, tak ada masuk sugi. Tak dapat mana sugi Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tapi kalau jari kawan boleh balik. Main jari hang lah. Nampak main lah sahat. Tengok-tengok bola mulut dia. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi hatulah yang dikatakan sunnah. Orang yang bersugi apa kelebihan dia? Yang pertama mata. Orang bersugi ni mata dia, mata dia nampak. Ayah saya, Sa'ala Sayyidina Muhammad, pakai spek sejak daripada kecil. Spek dia tebal. Lepas-lepas dia mengaji, dia pergi Mekah, dia beli secekak sugi.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan dia tak pakai dah berui gigi. Dia pakai sugi ya. Sallallahu alaihi wasallam. Dia kata sebelum dia bersugi dia nampak tiang elektrik dua. Sallallahu alaihi wasallam. Lepas dia sugi tiang elektrik nampak satu lah. Tu kesan sugi. Sebab gigi ni kan dia betul dia bersama dengan orang mata kan. Sebab tu orang yang sakit gigi jangan duk cabut waktu sakit, nanti rosak mata. Soalan saya nak jadi subhanallah. Jadi lazimkan sugi, dia mencerahkan mata. Soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, soalan Sayyidina Muhammad satu. Yang keduanya dia menguatkan ingatan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Anak-anak kita elok ajak suruh lepas bersugi. Orang yang mengantuk-mengantuk, mengaji mengantuk, tak mengaji tak apa. Kalau mengaji mengantuk ambil sugi. Amalkan sugi. Sebab ngantuk ni sebab balqam. Tak ada balqam. Balqam ni dia duduk di otak ni. Soalan Sayyidina Muhammad. Dia rupa macam hingui. Dia macam gelmau. Jadi bila bersugi ni dia mencairkan balqam tu. Jadi memudahkan anak-anak kita mengaji, hafal Quran, belajar. Dan orang yang kalau bersugi dia susah. Soalan Sayyidina Muhammad ngaji mengantuk. Itu kelebihan dia. Yang paling besar sekali masalah Sayyidina Muhammad ialah orang yang bersugi ingat nak mengucap dua kalimah syahadah ketika nak mati. Masalah Sayyidina Muhammad. Nak mati ni kelam kabut, susah. Kita bertempur dengan iblis dan syaitan yang nak menggoda, melupakan kita dengan Tuhan. Tapi orang yang bersugi insya-Allah ketika nak mati dia teringat nak kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha, ini kelebihan. Tuan-tuan, sunnah ni kalau kita amalkan dia menguatkan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang yang amal sunnah akan menguatkan dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi kalau Allah nak lemahkan kita, Allah ceraikan sunnah dari diri kita. Fir'aun. Masalah Sayyidina Muhammad. Fir'aun tuan-tuan, dia boleh arah sungai Nil patah balik. Sungai Nil yang mengalir daripada hulu ke hilir untuk diserap, dia boleh suruh patah balik. Patah balik. Macam mana orang tak kata dia Tuhan? Masalah Sayyidina Muhammad. Kekuatan dia ialah dia mengamalkan sunnah Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa bertongkat. Masalah Sayyidina Muhammad. Nabi Allah Musa AS berjanggut. Fir'aun ada janggut. Soalan Sayyidina Muhammad. Kalau tuan-tuan pernah tengok gambar Fir'aun ataupun kalau tuan-tuan ada peluang melawat ke Muzium Fir'aun, soalan Sayyidina Muhammad. Fir'aun kalau hari nak pakai janggut macam ni lah. Hari tak pakai janggut dia boh, dia selum sarung, dia dah sarung janggut. Salam Sayyidina Muhammad. Nabi Allah Musa janggut, itu sunnahnya. Salam Sayyidina Muhammad. Fir'aun amalkan sunnah Nabi Allah Musa, kuat. Dia juga bertongkat ketika mana Nabi Allah Musa, salam Sayyidina Muhammad, Tuhan nak bagi Fir'aun lemah, nak bagi Nabi Allah Musa menang di atas Fir'aun, Allah suruh Nabi Allah Musa pi buang sunnah-sunnah Nabi Allah Musa yang duduk pada Fir'aun. Nabi Allah Musa kata Fir'aun, hang kata hang Tuhan, Tuhan apa tua? Masalah Sayyidina Muhammad. Bila ada janggut nampak tua. Kan nak bagi muda buang janggut. Masalah Sayyidina Muhammad. Dia kata betul ke? Ya? Nampak tua tak syok, Tuhan tua apa? Salah Sayyidina Muhammad. Dia buang. Seterusnya Nabi Allah Musa kata, hang Tuhan apa? Hang lemah. Hang pakai tongkat. Tongkat tu orang tak larat. Betul juga. Akhirnya dia buang. Salah Sayyidina Muhammad. Dengan sebab terhakis buang semua sunnah tu, dia lemah. Jadi kalau kita mengamalkan sunnah, kita kuat. Orang yang tak mengamalkan sunnah, dia lemah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Maka sebab tu Nabi sebut, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mi'atu ajri syahid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata, siapa yang mengamalkan sunnahku di zaman rosak umatku, maka dia mendapat 100 pahala mati syahid. Ini zaman ni, zaman rosak umat Muhammad ni, zaman ni kita amalkan sunnah, kita mendapat 100 pahala mati syahid. Orang mati syahid dapat satu syahid pun tersangat hebat. Bagaimana mendapat 100 pahala mati syahid? Soalan Sayyidina Muhammad. Ya, tuan-tuan, jadi tuan-tuan boleh faham no? Boleh faham ke semua? Boleh ke? Ha, dah boleh faham tu boleh berhenti ke lah. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah soalan Sayyidina Muhammad, jadi cukuplah setakat tu. Dua tiga perkara kita tahu, kita boleh amal insya-Allah. Salallahu Sayyidina Muhammad, yang paling saya harap tuan-tuan amalkan ialah pada hari Jumaat mai pakai baju warna putih. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah SWT memudahkan kita untuk mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Mudah-mudahan umat Islam semakin kuat dengan mempraktikkan semua sunnah-sunnah Nabi kita SAW. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نور قلوبنا بهداتك اللهم نور قلوبنا بهداتك اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بِنُورِ شَمْسِكَ أَبَدًا أَبَدًا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى سَلَامٍ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ بِحَمْدِكَ تَعَالَى اللَّهُ عَظِيمٌ تَوَاصَلُوا وَتَوَاصَلُوا صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ